John Ryan. Iya, iya. Gak tidak di lah. No no. Kuyo. Nape itu tadi? Nabel itu tadi? Iya iya. Tu tadi. John Ryan. Ay, dua orang pula nih. Wow. Amazing juga nih, cepat juga. Sendayan this spill to the one spill. Ini yang banyak anak nih. Bukan pakai sudut, pakai tangan. Never think. You Hannes or not? Hannes kan? 10, 12, 13. Panas, panas, panas.